Oke, orang yang belum kuat. Lagi nak buat mana pun. Kau ni komplain. Aku tak kisah orang nak buat mana pun. Aku dah isi. Tak komplain. Terima kasih. Apa aku je nak pergi jadi nombor tiga per empat tu dah wajar tak payah bagi. Eh, terbalik tu. Sudah. N bagi tiga per sepuluh. Dua per lima bagi tiga per sepuluh. Kan dia tulis N yang bagi tiga per sepuluh. Terbalik. Baru sabar sikit buat. Tak apa pun, tak apalah aku tunggu tak apa.
Oke. Itu ulah aja yang tuan. Ulah kalau dalam sesa pun janganlah buat kesalahan yang tak sepatutnya korang buat. Contoh tukar-tukar ni. Eh, jangan buat kesalahan yang tak sepatutnya korang buat. Korang dah tahu tukar dah. Tukar darah kita yang kesalahan ni dah. Dah terer lah. Jangan buat kesalahan ni. Okey. Okey, lepas tu ah ni pun sama. Pun dah terer dah ini. Tu saya tak nak pulang yang sekali. So jangan lupa yang bahasa 12 kan. Itu yang 12 tadi tau. Oh, dia bagi 12 lagi. So, jadi 3. Dia suruh tukar perpecahan kan? Sebab dia jadi bahagian kita kan? Bahagian kita yang per kan? Ini potong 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 kalau jangan tiru lah, kalau tak tahu buat cara ni jangan buat. Kalau tahu buat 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 bahasa biasa, buat bahasa biasa. Saya tak pasti takut. Kalau mana tak guna dah. Tak boleh guna. Boleh pakai itu. Nak tadi guna. Tak boleh. Kita pakai belas ni. Tak boleh. Dia pakai itu. Memang nak kata itu tapi dia rasa kena tunggu juga dan tak guna tak. Kita lagi kena pakai belas lah. Kita kena pakai belas lah. Oh, kalau yang ini kita nak lihat kan. Tapi kita juga tak ada sesuatu yang tak boleh. Tak masalah ni tadi pun memang tu sedang tak, nanti komen korang naik pokok profile pun tak boleh guna juga. Itu yang masalahnya. Tak, nak tahu nak guna mana korang korang dah, tapi pastikan korang nak tahu juga bahasa biasa tu. Okay, bahasa biasa tu pun saya rasa sama je, senang ke susah ke sama je. Cuma ada benda-benda yang sebenarnya tak ada dalam buku teks tu, korang guna, takut tak boleh guna lah. Masa korang buat tu, tak boleh guna pun. Sebab tu, waktu saya tak akan, takkan ajar benda baru. Sebab nanti saya tak boleh guna tu, tak boleh. Okay? Tak apa nak guna untuk esen ni korang, tak apalah. Tanya-tanya yang ajar, cikgu korang juga kan. Guna je lah, tak apalah. Nanti, nanti kalau cikgu rasa perempuan tu, sudah tak boleh guna tak? Sebab nanti cikgu perempuan kan tanya, mana belajar pula? Kan? Okay? Okay. So, ni pecahan ni pun saya tak nak ulang-ulang lagi dah soalan yang benar. Kau tak patut buat salah. Ini pun tak patut buat salah. Jangan buat kesalahan yang tak sepatutnya. Okay, yang tadi kan Liza dah ada salah tulis kan? Eh, jangan buat kesalahan yang tak sepatutnya. Okay. Dah sebab budak tu baru ada paper. Budak PC dia pakai TV. Susah TV tu. TV tu susah lah. Dia kena rapat dengan cikgu. Kalau tidak cikgu selek. Kau kena ambil hati cikgu. Kalau kau yang penting jawab betul atau salah tak ada masalah. Tapi dia ada juga bagi kertas-kertas juga. Ada lah kan. Tak nak so. Ya, saya tak kata tak orang boleh guna yang cara tadi tu kalau faham. Jangan guna kalau tak faham. Eh, tak apalah untuk rencana boleh lah kita nanti masuk. Kalau dah biasa buat cara bahagian biasa, buat.
Cuma kelebihan lah untuk orang buat bahagian biasa di sekolah menengah dia dah biasa lah. Ingat eh, sebab kalau belajar ni masa masa perempuan, tu tak bagi jadi. Okay, tak ada masalah, tu tak ada masalah. Okay. Dari dia itu pakai dia. Ya. Kalau mau pergi sekolah, masa sekolah menengah, masuk asrama, tak ada pilih lah. Kita tak, tak boleh pilih. Sudah tak tu dia kata masa sekolah rendah, masa sejenak tak apa boleh. Okay. So, so sebenarnya tak ada masalah cuma masa sekolah rendah. Okay, tengok ni. Okay. So, yang ni bukan yang ni lah. Jadi 1/8 apa 1/8? 1/25 kosong, kosong, kosong. Kalau hafal, senang. Kalau tidak, buat je bahagi biasa. Bahagi biasa je. 1/8. Kalau tak tak hafal. Okey, so pindah ke sebelah. Jadi kena tolak. Sebelah. Saya nak buat. Kita boleh buat ini semua dapat? Kongsilah, bagi orang sikit. Dia ambil main tu. Agak dia berpulang lah sebab nak bagi dia. Tak apa, tengah ha. Biar dia buat dulu. Eh, gerak ke kanan. Kau cukup kaki gerak je. Oh, atas pun gerak satu. Ha. Saya tahu ini cikgu tunjuk ni. Kau tak ikut. Kau tak ikut apa sahaja. Bila cikgu tunjuk tu pasti kan faham lah. Tak ada masalah. So nombor 7 tu betul eh, ditolak. Betul tak? Betul eh? 10 tu betul eh? Okey, 11 ni, 12 ni kita tukar kepada 100. Ingat kalau tukar pada 100 bukan bahan kecil kena buat darab. Betul. Kenapa korang buat semua bahan kecil ni? Tukar pada puluhan. Ni kalau tukar pada peratus semua kena darab. Darab dan gerakkan di puluhan ke mana? Kenapa? Buat apa tu ni? Tak apa tu ni? Tapi tidak apa.
No, ti imbarcando dalla pensione mi dico va quasi qui, quasi qui. La pensione mi dico no, non mi fa adesso tamba di canna la senza sangue tava ya lah apa jawabannya lima tapi kalau korang mau buat 56 je si tu betul tak? Ah, 56 peratus. Ah, okay. Sekejap kita tunggu aku yang iman buat. Cikgu dalam pesa pun kena tunggu juga. Cikgu kena tunggu juga. Lambat pun cikgu kena tunggu juga. Ah, macam mana se-se. Memanglah ada masa. Sebab itulah senang korang buat. Jangan fikir, memanglah cikgu bagi masa. Jangan fikir nak habis cepat. Buat tu, buat tu, jangan fikir masa. Buat je. Ha. Saya dah pesan, kalau ada benda peksa ni, buat tanpa memikirkan masa. Jangan kejar masa nak pergi habis. Buat je macam biasa. Ha. Kita dah banyak kali buat kat depan kan? Ha. Buat macam biasa. Korang pun buat kat rumah. Buat macam biasa. Jangan nantikan buat semua yang terkejar. Macam seolah-olah kau nak tercirit sangat terkeluar rata-rata berak. Ha, macam itulah contohnya. Jadi salah sana salah sini kan. Jadi kalau kita buat betul-betul tanpa memikirkan masa, so kita akan dapat buat dengan lebih baik. Ingat, jangan kejar masa. Apa tak? Ya, sebulan. Tukar salah pain. Tukar salah pain. Tukar salah pain. Ini tadi, aku tak letak. Ini apa? Tak tahu kalau tukar salah pain. Ini lah. Ini pula.